Assalamualaikum, selamat pagi, selamat datang ke outdoor. Di sini kita ingin berkongsi ilmu tentang jenis batuan lah. Di sini kita bincang asas geologi, mengenal jenis-jenis batuan untuk penggiat outdoor. Sebab selalunya penggiat outdoor ni berarif tentang tumbuh-tumbuhan, jenis tumbuhan dan kegunaan tumbuh-tumbuhan yang jika ada untuk dimakan ke, untuk perubatan ke, dan juga jenis-jenis ikan, jenis-jenis kulat, jenis serangga, jenis-jenis binatang. Dan tetapi mungkin kurang yang diperkenalkan jenis-jenis batuan yang ditemui di hutan, ya. Sebab dengan mengenal batu-batuan dan mineral yang datang ada di dalam batuan tersebut, mungkin ada faedahnya jangka panjang dari segi ekonominya, ya. Dari segi contoh batuan digunakan untuk kuari, batuan daripada batuan terdapat mineral-mineral yang berharga seperti emas, biji besi, biji timah, dan lain-lain lah. Jadi di sini diharapkan dengan sedikit masa yang terhad ini kita akan bincangkan jenis-jenis batuan yang biasa terdapat di negara kita lah, Malaysia. Untuk jenis-jenis batuannya, di sini ada 3 jenis batuan utama: igneous, jenis sedimentary atau batu endapan, ya, dan yang ketiganya batu metamorfik. Ini gambar rajah keratang rentas bumi kita, ya. Di sini dalamnya beberapa kilometer lah kedalamannya. So gambar bawah ini yang warna kuning ini bahagian dalam bumi kita, dia dalam bentuk cecair. Jadi makin dalam kita masuk, lebih tinggi tekanannya, lebih tinggi suhunya, menyebabkan batuan-batuan di dalam sana cair, dalam bentuk cairan lah. Ini terbuktikan dalam kawasan gunung berapi, kita jumpa lava mengalir. Terutama di Indonesia, ini aliran dari dalam sana melalui rekahan di dalam bumi lah, ya. Jadi batu igneous ini terbentuk daripada pemejalan dan penyejukan magma atau lava yang terkeluar daripada dalam sana ke kawasan yang lebih cetek di permukaan, atau yang terkeluar betul di permukaan lah. Yang terkeluar di permukaan, mengalir di permukaan, dipanggil batu volkanik rock bahasa Inggrisnya, yang terbentuk di dalam bumi, di mana yang tidak terobos keluar, mana-mana rekahan tidak sampai keluar, akan dibangkit batu plutonik, ya. Jadi di sini batu plutonik akan terbentuk di dalam bumi di sini, ya, dan batu vulkanik akan mengalir keluar. Di sini kita bincangkan batu vulkanik, ya. Batu vulkanik ini hasil daripada letupan atau aliran di permukaan bumi atau di dasar laut lah. Letupan ni contohnya di volcano, gunung berapi, ya, meletup akan mengeluarkan abu sana, ya. Dan bila abu-abu tu termendap akan membentuk lapisan batuan lah di bumi, ya. Jadi batuan vulkanik ini penyejuk, asalnya panas, tapi bila dia keluar ke permukaan sana akan sejuk secara cepat, dan di bawah permukaan tekanannya rendah, tekanan di permukaan lah, ya, dan suhu di permukaan. Ini menyebabkan butir-butirnya akan halus, susah nak dilihat dengan mata kasar dan kelihatan berkaca, contohnya.
So di sini ada beberapa contoh batu volkanik. Basalt contohnya di sini, intrusi basalt ini terdapat di contohnya warna hitam, selalunya warna hitam di Kuantan, di pasir hitam Kuantan, di Basrah sana batu hitam tu, pantai batu hitam, itu adalah basalt. Dan juga ada juga yang basalt yang berlompong udara lah. Ini yang terbentuk di dasar laut. Dan ada juga batu rhyolite. Rhyolite ni dia kelihatan berkaca, glasi, dia dinampak berlapis sebab dia mengalir. Dan secara bentukannya dia mengalir di muka bumi lah. Obsidian, ini betul-betul berbentuk kaca lah, berkilat, berkaca, masih warna hitam lah. Dan juga terdapat tuf, ini hasil berletusan lah, letusan gunung berapi, ya. Dia akan berbentuk lapisan juga dan bermacam-macam campuran batunya lah. Dan ada yang berlatih letusan juga, dipanggil pumice, dan ini ada lompong-lompong udara. Ya. Ini menyebabkan batu ni timbul. Banyak ada kisah kita dengar dulu. Mereka jumpa batu yang timbul di laut, dan timbul spekulasi macam-macam lah tentang batu tersebut. Tapi itu ialah batu pumice lah. Seterusnya batu volkanik. Batu volkanik ini ialah batu pengerasan magma atau lava di kedalaman lah, kedalaman di bawah permukaan bumi lah, lebih dalam, tempat pembekuannya lebih kasar lah, dan sebab penyejukannya lebih perlahan. Kalau pembentukannya lebih cetek ke permukaan, dia akan bentuk lebih halus, butir-butir mineralnya lah. Contoh-contoh yang biasa, granite, diorite, granodiorite, gabbro, pegmatite, yang macam-macam ini contoh yang biasa. Granite, ini contoh pink granite di sini, di sebelah selatan di Johor, Tanjung Piai, tak silap saya, ada pink granite ini. Tapi ada biasanya granite warna putih lah, Banjaran Jatiwangsa, di granite, Lepas itu gabbro, dia warna gelap sedikit, dan granodiorite, granite, granite biasa, dan pegmatite yang lebih kasar lah. Dan ini contohnya, ini contoh granite. Saya gambar sebelah kiri ini nampak macam keratan jalan naik ke Bukit Raya Langkawi. Di gambar dekatnya kita dapat lihat butir-butir mineral. So batuan terbentuk daripada kumpulan mineral-mineral lah. So dalam granite ini yang biasa mineral yang terdapat adalah quartz, berwarna jernih, kekacaan. Kalau yang putih itu feldspar selalunya. So ini adalah mineral yang utama lah dalam quartz. Yang mana kesusuan itu feldspar. Selalu 50%, 60% feldspar, lepas itu 20% quartz. Itu mineral hitam ni ada tourmaline atau macam-macam lain lah. Dan terdapat juga mineral yang nipis, berlapis gitu macam kertas, dipanggil muscovite lah. Kalau tepi pantai kita nak mengerik sinar-sinar. Ini lagi contoh, diorite di tepi highway Kuala Lipis Rauk, di jalan Benta sana. Dan seterusnya kita dapat batu endapan. Batu endapan ini terbentuk di dalam air, seperti sedimen di dalam air, seperti air laut, air sungai atau tasik, atau di gurun lah, padang pasir. Dia berasal daripada hakisan batu-batu lama, contohnya batu endapan yang lain atau batu igneous,
yang lama, atau batu metamorfik juga lah. Jadi sedimen ini, butir-butir sedimen yang batu sedimentary, batu endapan ini adalah campuran daripada butir batu, mineral, dan juga lebihan haiwan atau tumbuhan lah, sisa-sisa tumbuhan yang mati yang tumbang ke dalam kawasan air juga, seperti tumbuhan pokok kayu ke, atau binatang seperti cengkarang yang tahan tidak rebut. Ini dipanggilkan fosil lah. Ini penting kalau tuan-tuan jumpa bentuknya cengkarang siput dalam batu di atas bukit, itu satu yang menarik lah dari segi geologi, Okay. Jadi yang utamanya batu endapan ini dia berbentuk berlapisan, setiap berlapis-lapis. Ciri utama dia nampak berlapis-lapis. Dan batu ini adalah sama batu pasir atau batu lumpur. Batu pasir lebih kasar, dan konglomerat lebih kasar butir-butirnya. Di sini kita contohnya konglomerat di sini. Ini butir besar, ini tukul paku ni 1.5 kaki ni. Ini butir batu pasir. Jadi batu pasir yang lama terada hakis dan diendap di kawasan sungai lah. Ini contoh ini di Pahang ini, di kawasan Cenor, konglomerat besar ini. Ini batu pasir, ini biasa juga ditemui. Batu pasir ni dia kelihatan butir-butir mineral bersaiz pasir lah, pasal dipanggil batu pasir. Butir-butirnya adalah quartz. Selalunya quartz lah kebanyakannya, sebab dia lebih tahan. Quartz ni dia tahan hakisan. Kalau dalam sungai dan laut tu kebanyakan butir quartz, dan sedikit mineral lain lah. Kalau butir-butir lain, batu feldspar jarang, dan butir-butir batuan lain ada bentuk di dalam ni. Ini contoh batu kapur. Ini biasa tuan-tuan biasa bertemu dalam hutan, batu kapur. Contohnya di Pahang tu Cinta Manis, batu kapur, batu cave, ini batu arang. Juga kadang-kadang kita temui dapat lapisan arang di antara lapisan batu pasir dan batu lumpur tu. So arang ni dia asal daripada tumbuhan, asal daripada pokok-pokok mati, daun-daun ke, yang telah termendap bersama-sama di kawasan sungai, di kawasan laut, kawasan paya, membentuk lapisan batu kapur. Ini shale ni asal batu ataupun batu lumpur ni, dia terdiri pada lumpur lah yang lebih halus butir-butirnya, butir lumpur. Ini seterusnya, ini contohnya. Yang biasa ini lapisan batu pasir dengan batu lumpur. Lapisan batu pasir. Ini gambar ini pasir Tengkorak, Langkawi, pantai pasir Tengkorak. Formasi ini dipanggil Mencincang formasi lah. Ini batu yang paling tua di Malaysia. Dia umurnya pre-Cambrian, bambu yang Cambrian tapi Cambrian lah. Dia batu tertua di Malaysia. Ini gambar di atasnya. Batu ini mengalami rekahan hasil daripada gerakan bumi lah. Seterusnya, ini gambar lapisan batu endapan terdiri dari batu lumpur dan batu silt yang halus, jadi tidak begitu kelihatan, tapi dia punya lapisan tersebut, kalau dia pergi dekat kita akan nampak lah. Ini gambar besarkan kesihatan lapisan batu lumpur. Batu ini telah menegak. Ini disebabkan batu endapan asalnya dia mendatar, masa pembentukannya mendatar, sebab dia dibentuk di pantai, di tasik, di sungai, dia mesti mendatar, muka bumi mendatar. Tapi ini sudah hasil pergerakan bumi menyebabkan dia jadi tegak. Ini gambar ini di belakang TF di Kuala Lipis. Kalau tuan pergi membeli di TF,
tempat parking kereta tu, ada bukit tepi tu, ada batu begini lah. Ini batu kapur lah, biasa tuan biasa jumpa di kawasan tertentu, di Perak banyak, di Batu Cave, ya, di Pahang pada pancing, di Pagasak ini gambar ni Pagar Sasak tak silap saya, ada gua. Saya pergi ke gua. Selalu batu kapur ni peluang untuk menjumpa fosil itu lebih tinggi, ya. Fosil itu sisa-sisa binatang, contohnya siput, cengkerang. Kalau itu antara yang mungkin kalau tuan jumpa spesies-spesies tersebut, itu menunjukkan fosil lah, dipanggil fosil. Jadi kita perhatikan kepentingannya di sini. Batu kapur ni terbentuk di laut, kawasan laut, sebab cengkerang itu hidupan laut. Jadi sekarang dia dah di darat sebab hasil pergerakan bumi lah, ya, pergerakan bumi. Seterusnya ini contoh lagi batu kapur, ya. Ini di Tanjung Ru, Langkawi. Sekarang kita pergi ke batu metamorfik. Batu metamorfik ini atau batu terjelma, ialah batu yang terhasil daripada batu-batu endapan atau batu igneous yang telah terdedah kepada suhu dan tekanan yang tinggi, yang telah mengubah batu tersebut kepada bentuk lain lah. Contohnya batu endapan tu, contoh batu sandstone, dia akan jadi nice, ya, atau batu lumpur akan jadi slate, dan batu kapur akan menjadi marble. Sis juga contoh quartzite. Jadi batu-batu metamorfik ni dia akan lebih kelihatan lebih keras bandingkan batu asalnya. Batu endapan contoh marble ini akan lebih keras banding pada batu kapur. Gneiss ni akan lebih keras banding pada batu hasil lah. Slate ini akan lebih keras banding pada batu lumpur, ya. Ini gambar batu metamorfik tidak di sini lah. Tapi kalau di Malaysia, batu metamorfik yang boleh dijumpa di Karak Highway. Kalau dari Kuala Lumpur, bukit sebelum masuk ke terowong itu, yang terdedah sebelah kanan, itu batu metamorfik. Itu contoh batu metamorfik, dan dia kelihatan lebih keras, lebih teguh, ya. Sebab kurang kejadian tanah runtuh, contohnya di kawasan Karak Highway itu, di kawasan yang mengenai batu metamorfik ini kurang jadi tanah runtuh. Itu kepentingannya, contoh kepentingan batu-batu lah. Ini slide ini menunjukkan perbezaan batu-batu untuk senang tuan mengenalnya nanti. Batu metamorfik kata lebih keras, nampak pelapisan flake masih kelihatan tapi nampak lebih kukuh, lebih keras. Sementara batu endapan tu kelihatan jelas lapisan-lapisannya. Ini batu pasir, batu lumpur, ya, batu pasir balik. Jadi lapisan di antara berjenis-jenis batuan lah, ya, batu endapan, dan dia akan lebih lembut dibanding pada batu metamorfik lah. Ini batu plutonic, batu igneous. Ini contoh pegmatite. Dia terdapat feldspar, quartz dan tourmaline, batu hitam lah, mineral hitam lain lah. So mineral yang utama terdapat dalam batu jenis pegmatite di sini, ya, quartz lah, quartz dan feldspar. Jadi yang membezakan mineral di dalam batu plutonic dia interlock, dia bertaut antara mineral, kelihatan bertaut. Kalau di dalam batu endapan ni, kalau kita tengok dengan lebih dekat, akan terdapat butil-butil mineral itu berpisah antara satu sama lain dan diisi oleh lumpur di antara butil-butil kuartza tersebut lah. Ini batu-batu vulkanik dipanggil pumice tadi. Pumice, jadi ini batu ni mengandungi lompong-lompong udara. Ini dia boleh terapung ni. Pernah keluar dalam berita, tak silap saya, keluar dalam berita TV, keluar dalam berita surat khabar, ada penemuan batu yang timbul, batu yang boleh timbul di dalam air lah. Jadi ini sebab dia timbul sebab dia ada lompong-lompong udara ni, ya, itu ada timbul. Jadi
itu menimbulkan bermacam-macam interpretasi lah, ya. Okey. Jadi dengan mengetahui berjenis-jenis batuan ini, mungkin nanti kita boleh dapat mengetahui kemungkinan ada faedah ekonomik lah, pemineralan, pembentukan mineral seperti emas, biji besi, batu arang, biji timah. Ada itu ya kepentingannya lah, selain daripada untuk pengetahuan umum tadi. Mungkin kalau ada yang lebih minat untuk yang lebih jauh, jadi dari itu yang ada aplikasinya lah, seperti dalam contohnya jenis-jenis tumbuhan yang dikenal, mungkin ada yang boleh kita kenal, kita boleh makan, itu faedahnya, ataupun yang boleh kembang ubat, ya. Yang batuan ini itu faedahnya untuk faedah dari segi ekonomi lah, untuk kuari, untuk apanya mineral lain lah. Jadi sekian, terima kasih, itu saja yang dapat dikongsi. Jadi kalau dalam YouTube itu, kalau berminat dengan maklumat ini, mungkin nanti masa akan datang kita akan tambah lagi lah, lebih dalam untuk bagian topik-topik yang lain lah yang berbeza. Jadi kalau ada kebetulan, sila komen. Kalau ingin bertanya, sila tanyalah. Mungkin kalau boleh dijawab, kita akan jawab lah. Dan kalau tu, sila subscribe lah. Sekian, terima kasih.